Oh, assalamualaikum. Hari ini kita nak buat ni tepung pisang, pisang berangan nak panggil. Okey, ni bahan-bahan dia, pis pacar, A1, lemon, minyak, tepung macam biasalah. Starting kita buka dulu, rapat sikit tengok. Kita lenyek-lenyekkan dulu pisang ni. Dua biji pisang. Pisang ni kalau boleh cari yang biar lebih-lebih masak je tu. Baru dia berlemak tu kan. Ni tepung pisang, 3 batang biji pisang ni tengok. Ni pisang real ni, pisang. Penyek-penyekkan macam ni. Penyek-penyekkan macam ni. Dulu. Penyek-penyekkan macam ni dulu. Ni tepung pisang pun ni. Oh, ini bukan buat cekodok lah bang. Ni nak buat cekodok ni, cekodok pisang. Ni abang panggil. Cekodok pisang. Nampak. Cekodok pisang abang lenyek-lenyekkan dulu, nampak. Cari yang lebih-lebih masak. Bukan yang orang kata kita je makan cekodok. Ni apa tu? Ni bang Ni nampak ni lemon dulu bang. Abang taruh lemon dulu. Nyak-nyak dulu. Nyak lemon dulu. Saya kain tak ada lah bang. Okey, saya nak buka ni yang licin ni. Okey, kita buka. Okey, lepas tu kita taruh paste ni dulu. Nampak bang? Okey, nyam. Lepas tu kita taruh minyak. Kita bang. Agak-agak lah abang nak buat macam mana buat bang, agak-agak. Yang penting abang kacau tu. Nampak? Jadi macam ni bang. Ini padu ni. Ni cekodok pisang. Ni ada. Paste pacar. Bubur tepung. Agak-agak. Tepung ikut abang nak bantai ke tepung apa. Nampak? Kacau dia macam ni bang. Jadi bagi dia rata dulu. Dia ada bau lemak-lemak. Berkrim semua cukup bang eh. Nanti ya, jangan lupa subscribe bang. Kita boleh tengok cekodok pisang. Cekodok pisang bang. Nampak? Boleh jadi hijau-hijau. Nampak? Nampak? Di kolam desa PD bang. InsyaAllah saya kat sini. Saya akan buat video-video dia. Ni kan lemak-lemak ni bang. Okay, stop sekejap. Kita tak ada apa pisau. Kita pakai tepung. Cukup tak cukup tepung ni bang. Ini buang masa ni. Orang kata cekodok pisang. Dah jadi. Itu je bang. Sikit-sikit, agak-agak, jangan terlampau. Tak boleh nak lembik sangat. Dia beliat sikit bang. Ni sedap. Ni cekodok pisang bang. Nampak? Pisang boleh buat, boleh buat umpan. Tapi dia lemak sikit bang. Dia berlemak. Ni nampak ni, abang kasi rata. Bagi dia sampai tak ada tepung kat sini bang. Nampak cekodok pisang. Tepung cekodok pisang. Ini patin cukup suka bang. Sampai abang boleh, boleh orang kata nampak, sampai dia tak lekat kat tangan tu, cantik tu bang. Dia macam ni, bau minyak sikit. Tinggal banyak-banyak bang eh. Bagi dia tak lekat kat tangan. Ramak mencuba bang eh. Ni cekodok pisang namanya. Ikutlah bang, kalau abang rasa tali siapa-siapa main macam saya main 12 pound, 20 pound atau 25 pound. Lembik-lembik macam ni memang saya suka main bang. Saya tak berapa keras sangat tali. Kalau main tepung ni kalau boleh pakai tangsi lah bang eh. Okey man, pause dulu sekejap. Okey bang, kalau macam ni abang tak boleh baling, abang boleh tambah tepung sikit-sikit macam ni lah. Kalau abang rasa abang tak boleh nak baling lah, dia pecah-pecah-pecah. Tapi ni dia macam Greek gum ni bang. Okey, dia senang je bang. Kopok ni ikutlah kopok apa kan. Macam tepung saya suka main kopok ni pasal dia kembang tu dia cantik. Lagi satu tepung tu dia serap. Kopok ni serap tepung bang. Macam ni. Cuma tengok. Boleh mencuba bang. Abang kira kreatif lah. Orang tanya, ni orang panggil cekodok pisang. Nampak? Macam ni. Letak macam ni. Ni tekan sini dulu. Nampak? Tekan. Apa tu water.
Ah ha, dah. Macam tu je bang, nampak tak jatuh. Ha, dia liat sikit apa. Okey. InsyaAllah boleh mencuba. Apa-apa pun, terima kasih, selamat menonton. Okey bang eh, kalau agak keras apa tabur je tepung sini. Ha, dia jangan keras sangat bang. Ha, dia nampak tu berminyak-minyak macam tu. Lemik-lemik dia tu. Ha, okey. Assalamualaikum. Jumpa lagi setting-setting yang akan datang. Cekodok pisang. Macam.